Ya, saya setuju untuk supaya pihak kerajaan sendiri perbadanan ini bekerjasama dengan pihak apa nama kerajaan negeri. Kerana di negeri sendiri pun ada perbadanan stadium negeri. Dan saya lihat bahawa memang ada di sini dalam satu clause saya tak ingat berapa, memang ada dari segi apa nama kerjasama yang akan dibuat antara kerajaan pusat khususnya pihak perbadanan ini dengan kerajaan negeri. Tetapi harus diingat bahawa stadium di negeri ini bukan sahaja milik kerajaan negeri ataupun perbadanan stadium negeri, tetapi ada satu lagi stadium ataupun kompleks sukan yang dimiliki oleh PBT, oleh pihak berkuasa tempatan. Itu di bawah pihak berkuasa tempatan. Jadi saya setuju bahawa apa yang disebut oleh Bukit Bertajam tadi harus diberikan perhatian oleh pihak kerajaan, dan saya percaya bahawa dalam clause ini memang ada. Tetapi yang pentingnya ialah janganlah apa nama oleh kerana kerajaan di negeri Pakatan Rakyat maka kita pinggirkan, tak peduli dan sebagainya. Itu satu yang tidak sewajarnya lah berlaku. Jadi saya nak minta penjelasan tadi bahawa kerajaan harus menjelaskan apa yang saya sebutkan tadi, bahawa yang disebut dalam G ini menyediakan perkhidmatan teknikal itu, nasihat, perundingan dan perkhidmatan itu apa dalam bentuk yang seperti mana. Saya boleh terima bahawa kalau pusat apa nama kompleks sokan stadium menyediakan perkhidmatan teknikal dari segi gimnasium dan sebagainya, yalah, saya katakan itu okeylah kan. Maknanya untuk ahli sokan memanfaat untuk warm up badan sebelum ada pertandingan ataupun latihan dan sebagainya. Tapi kalau sampai kepada peringkat memberikan nasihat, perundingan dan sebagainya, jadi kita telah mengambil satu tanggungjawab yang sudah lari daripada fungsi asas, iaitu pengurusan stadium dan juga pengurusan apa nama kompleks sukan. Jadi apa nama, dan saya percaya bahawa ini boleh kita lakukan untuk memastikan supaya apa nama persatuan-persatuan sukan itu dapat dikembang atau dipertingkatkan dari segi pengurusan sukan mereka. Kerana saya kita lihat bahawa dalam apa nama anggota perbadanan ini juga akan dimasuk wakil, 5 orang wakil daripada persatuan-persatuan sukan. Itu boleh dilakukan perbincangan, tetapi bukannya mengambil alih ataupun mengambil satu tanggungjawab yang begitu besar sehingga persoalan dari segi nak menyediakan khidmat, nasihat, perundingan sukan, sedangkan kita telah memperuntukkan kepada persatuan-persatuan sukan yang begitu banyak yang sepatutnya dimanfaatkan secara yang lebih baik oleh persatuan sukan itu sendiri. Kemudiannya juga ialah dari segi pengurusan stadium dan kompleks ini, saya juga nak mendapat penjelasan kepada Yang Berhormat, kerana daripada Terengganu, stadium Terengganu ni sekarang ni saya baca apa nama kenyataan Yang Berhormat bahawa proses pembersihan. Tapi saya tak tahu bahawa belum ada lagi dinyatakan report, laporan daripada siasatan yang berkaitan dengan keruntuhan itu. Ia punca keruntuhan tersebut, adakah punca kerana teknologi yang digunakan ataupun kerana kontraktor yang diberikan itu bukan satu kontraktor yang mempunyai kepakaran dalam bidang teknologi tersebut. Jadi belum ada satu laporan yang jelas, hanya sekadar pembersihan, dan belum ada satu jelasan dari segi apa tindakan terhadap mereka-mereka yang terbabit, umpamanya kontraktor ataupun konsultan ataupun apa-apa siapa yang terlibat dalam pembinaan tersebut yang akhirnya membawa kepada soal keruntuhan. Jadi saya lihat bahawa walaupun ini stadium di bawah negeri ya, Yang Umat, stadium ini di bawah negeri dan peruntukan itu adalah peruntukan di bawah negeri, tetapi saya fikir bahawa ini kerana berkaitan dengan stadium, saya fikir bahawa untuk menjaga imej apa nama stadium yang menjalankan aktiviti sukan ini, seharusnya pihak kementerian harus mengambil satu tanggungjawab yang serius untuk memastikan supaya bahawa satu guideline yang lebih jelas kepada pembinaan-pembinaan stadium dan kompleks sukan ini supaya menepati keperluan dan juga penggunaan-penggunaan teknologi itu, penggunaan teknologi-teknologi yang apa nama kita mempunyai kepakaran yang lebih baiklah. Maknanya untuk pastikan bahawa nak mengelak daripada isu keruntuhan seperti yang berlaku di stadium Kuala Terengganu. Kemudian apa nama Datuk Yang Dipertua, saya juga ingin melihat bahawa apa yang disebut di sini ialah dalam perkara 4 GHI untuk memajukan sistem dan proses yang akan menjadikan stadium mudah, mampu dan menarik kepada orang awam. Maknanya ini untuk nak menarik apa nama orang awam untuk datang ke stadium, seperti mana disebut tadi bila ada acara sukan orang tak datang
Jadi ini satu perkara yang baik. Yang pentingnya bagi saya tadi ialah, pertama sekali ialah mesti dilihat dari segi, kalau dari segi penganjuran sukan, itulah mutu sukan itu sendiri. Mesti mutu sukan yang baik, baru orang nak datang nak melihat apa jenis sukan yang akan dimain, khususnya pada sukan-sukan besar, sukan-sukan yang menjadi minat secara umum kepada orang ramai. Kalau sukan-sukan yang terlalu elit ini, mungkin sukar untuk kita nak menarik penonton-penonton untuk datang. Jadi sebab itu bagi saya bahawa harus dipikirkan bahawa bagaimana mutu sukan yang lebih baik untuk menarik orang untuk datang. Umpamanya sekarang bola sepak kita masih jauh ke belakang. Masih jauh ke belakang. Malah kalau kita lihat apa acara apa yang di Sukan Commonwealth yang angkat bendera. Diangkat bendera Sabah bila dia menang. Maknanya yang Muhammad Menteri pun ada komen, saya lihat bahawa Muhammad Menteri lebih baik angkat bendera Sabah daripada angkat bendera Malaysia kalau kalah. Jadi kita tak boleh begitu. Maknanya kalau kalah pergi ke Malaysia. Ini Menteri ni macam tak ada semangat satu Malaysia, nampak dah. Kalau kalah jangan angkat bendera Malaysia. Kalau menang angkat bendera apa nama? Bendera mana-mana pun tak apa. Bendera apa nama Sabah, bendera Terengganu dan sebagainya. Tapi saya nak sebut di sini bahawa ialah soal mutu sukan ini merupakan perkara yang sangat penting yang harus dilihat, sebab pelaburan kita begitu banyak, pelaburan kita begitu banyak dalam soal apa nama sukan yang diberikan. Dan kerajaan juga harus membuat penyeliaan yang lebih ataupun membuat satu penyeliaan dan perkawalan ataupun pemantauan terhadap perjalanan persatuan-persatuan sukan ini. Sebab persatuan-persatuan sukan ini terlalu banyak politik. Terlalu banyak sangat pertembungan politik sesama sendiri dan sebagainya, yang akhirnya tidak memberikan keuntungan kepada untuk memajukan sukan. Yang keduanya ialah dalam soal persatuan sukan ini ialah orang yang dah terlalu senior lah, saya lihat terlalu dah pemikiran atau tepu dah tak mampu nak memikir tentang kemajuan sukan yang lebih terkini, yang saya fikir tak sesuai lagi untuk menerajui persatuan-persatuan sukan. Dia mesti ada input ataupun nafas-nafas baru dalam persatuan-persatuan sukan. Jadi persatuan-persatuan sukan ni harus disedar, kalau kamu dah sampai kepada peringkat umur dah apa nama, lanjut dah tak mampu fikir dah soal bagaimana nak maju sukan, dah tak ada idea dah. Jadi buat apa nak duduk di situ? Bagilah peluang kepada generasi-generasi baru yang mampu untuk menguruskan persatuan-persatuan sukan. Dan kerajaan juga harus memikirkan dari segi peruntukan-peruntukan untuk persatuan-persatuan sukan ini untuk menggerakkan aktiviti-aktiviti sukan. Saya fikir bahawa di Malaysia ini sukan-sukan seperti mana bola sepak dan sebagainya tidak menjadi satu sukan yang boleh membuat keuntungan yang begitu lumayan kepada persatuan-persatuan sukan. Melainkan kalau kita mengharap peruntukan daripada kerajaan ataupun sumbangan daripada syarikat-syarikat korporat. Jadi memang susah untuk menguruskan persatuan-persatuan sukan yang ada dalam negara kita. Saya sendiri terlibat dalam Persatuan Bola Sepak Melayu Malaysia dan juga Persatuan Bola Sepak Melayu Negeri Kedah. Memang berat. Betul bahawa kita tak ada duit. Dan kerajaan pula saya lihat bahawa macam Piala Emas Raja-Raja. Saya sebab di bawah tanggungjawab Persatuan Bola Sepak Melayu untuk menganjurkan Piala Emas ni. Kerajaan macam tak begitu pedulikan kepada Piala Emas Raja-Raja Melayu ni. Ini satu piala yang sangat sinonim dengan Raja-Raja Melayu, Raja-Raja Melayu dalam negara kita. Jadi kerajaan macam tidak memberikan satu tumpuan yang serius untuk memberikan bagaimana peruntukan yang lebih baik untuk persatuan ini, membuat penganjuran. Kami terabar-abar untuk mencari sumber keuangan, pasukan-pasukan negeri kadang-kadangnya nak cari duit untuk nak menghantar pasukan mereka untuk pertandingan Piala Emas ni. Memang terlalu sukar kerana perbelanjaan yang begitu banyak. Sebab kita nak ambil pemain, ialah nak kena bayar juga itu dia nak berlatih sehari berapa ringgit, RM2, RM3 dia nak bagi. Tapi dia bakal tak berkira. Walaupun Piala Emas Raja-Raja Melayu, tetapi dianjurkan oleh Persatuan Bola Sepak Melayu Malaysia